Jasanya mungkin tidak besar kepada golongan normal. Tetapi usaha penolong jurutera peralatan khas Zon Selatan, Zaini Baharim sejak 11 tahun yang membaiki dan menyelenggara mesin Braille memberi manfaat kepada golongan orang kurang upaya OKU masalah penglihatan. Bukan mudah untuk membaiki peralatan khas mesin Braille buatan Amerika Syarikat kerana semua komponennya perlu diimport. Ia perlu diselenggara 6 bulan sekali bagi memastikan mesin yang menjadi alat utama pembelajaran dan pengajaran murid OKU itu berfungsi dengan baik. Zaini menjaga dan menyelenggara mesin Braille di kawasan selatan merangkumi Johor, Negeri Sembilan dan Melaka. Lokasi pejabatnya yang terletak di Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas SKPK, Princess Elizabeth Johor Bahru memudahkan proses penyelenggaraan mesin itu. Setiap mesin yang dijaga dan diselenggara perlu berfungsi dengan baik, termasuk 7 butang yang menghasilkan titik-titik untuk setiap simbol huruf. Nampak tidak sukar tetapi perlu penelitian dari sudut ketetapan titik. Sekiranya satu butang tidak berfungsi, bermakna mesin itu tidak boleh digunakan dan sekaligus memerlukan kos tinggi untuk dibaik pulih. Cabaran yang paling sukar saya ni, bila kita setting brain yang tahun-tahun yang lama, kita susah nak dapat dan bacaan dia yang betul. Contohnya dot susah sikit kalau brain yang lama sebab kadang-kadang budak kadang-kadang gunakan dia terlanggar dinding apa semua. Jadi nak kena setting semula. Saya memang minat kerja-kerja mekanikal ataupun elektrikal ataupun jenis pertukangan. Jadi masa masuk pun saya zero sebenarnya, tapi sebab minat kan. Lama-lama dah jadi sebahagian daripada kerja yang minat lah. Braille ialah sejenis sistem tulisan sentuh yang digunakan oleh orang buta. Ia dicipta lelaki Perancis yang bernama Louis Braille yang buta disebabkan kemalangan semasa kecil. Bagi Zaini, kejayaan membaiki Braille tidak dapat digambarkan. Ia satu kepuasan. Selain bantuan audio, mesin itu membantu murid kurang upaya belajar dan mendapatkan ilmu. Satu mesin Braille baru berharga kira-kira RM3,000. Di sekolah itu terdapat 132 buah mesin Braille, sumbangan Kementerian Persatuan, Pertubuhan Bukan Kerajaan dan Syarikat Korporat. Pada tahun lalu sahaja, Zaini telah menyelenggara 119 mesin Braille.